Selamat datang kepada semua penyelia industri ataupun kita panggil industri coach lah. So untuk hari ini kita akan buat sesi latihan kepada industri coach mengenai perjalanan work-based learning bagi program Bachelor of Technology in Occupational Safety and Health with Honours lah dekat UTHM ni. Kita ada kod dan kod bagi program ini adalah BNS. So nama saya Dr. Zuritah binti Abdul Kadir sebagai ketua program ni. So kami di bawah Jabatan Teknologi Kejuruteraan Kimia di bawah Fakulti Teknologi Kejuruteraan, dan kami punya kampus berada di Pagoh. So untuk makluman UTHM ni kalau popularnya di Parit Raja, tapi sebenarnya kita ada satu lagi education hub dan kita sharing together with KPT, UIA dan UTM di bawah KPT punya edu hub di Pagoh. So welcome to FTK, Fakulti Teknologi Kejuruteraan, UTHM. So ni adalah sebagai so sesi hari ni kita ada 4 sesi sebenarnya. So sesi pertama saya akan beri pengenalan secara ringkas mengenai program dan di mana program ini berada dari segi akreditasi dan sebahagiannya. Dan part kedua nanti kita akan start mengenai outcome based education, dan sahabat saya Dr. Nurul Hafizah akan terangkanlah apa itu outcome based education. Dan pada part ketiga kita akan lihat secara detail ada 5 subjek sebenarnya, ada 5 kursus yang pelajar BNS perlu ambil sepanjang berada setahun di industri, dan salah satunya adalah mereka perlu membuat final year project, industrial final year project yang melibatkan 2 kursus lah, final year project 1 dan final year project 2. So itu 2 kursus, dan taklimat tu akan diberikan oleh Profesor Madya Dr. Ezrin Hani sebagai penyelaras final year project di program ini. Dan sesi yang terakhir, sesi yang keempat, kita akan bersama dengan Cik Ami Haziq. Cik Ami Haziq ialah fellow industri dan beliau adalah penyelaras bagi work-based learning secara keseluruhan lah. Setahun ni basically kalau cik dan puan-puan ada masalah bersama student, boleh refer kita punya key person adalah Cik Ami Haziq, but of course boleh juga berhubung dengan saya ataupun any other lecturer yang ada di BNS. InsyaAllah kita akan bantulah. So secara ringkas nama program adalah Bachelor of Technology. Nanti saya ceritakan sedikit kenapa Bachelor of Technology, sebab kita familiar with Bachelor of Science, Bachelor of Engineering Technology, kita familiar with Bachelor of Engineering kan. Tapi kita ada Bachelor of Technology. So untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kita di masa awal kita bangunkan program ini, kita berada di orang kata provisional akreditasi kita sementara adalah di bawah MBOT. So that's why lah kita Bachelor of Technology. Dia bermula pada tahun 2019 di mana pihak kerajaan mula untuk mengeksplor peluang pelajar bagi pelajar-pelajar TVET dan pelajar-pelajar teknikal untuk sambung belajar di peringkat lebih tinggi. So untuk makluman kita ada college profesional dan kita ada politeknik yang more kepada teknikal di peringkat IPT, tetapi kebanyakan pelajar dia tak ada laluan untuk sambung belajar di peringkat degree lah. So degree, master dan PhD. So kebanyakan pelajar-pelajar yang mahir ni, sijil-sijil kan, pelajar mahir yang ada sijil kemahiran, mereka tiada laluan untuk sama belajar degree. So that's why pada tahun 2018-2019 kerajaan dia elevate orang kata TVET. So kita start membuka laluan kepada pelajar-pelajar yang berkemahiran untuk sambung belajar di peringkat degree. So this is one of the program lah yang kita buka masa tu untuk memberi ruang ataupun laluan kepada pelajar untuk sambung belajar di peringkat degree. So untuk makluman, dulu kita di bawah MBOT,
tapi sekarang kita dah tukar kepada MQA lah. Nanti saya bagi tahu kenapa. So mode of offer kita secara full time ataupun kita panggil industry mode. So that's why lah kalau awal-awal saya approach industri, memang ramai industri cakap kenapa setahun ni di industri untuk LI. It's quite long and quite orang kata cover 2 semester kan, banyak lama lah student di industri. It's because we offer 2U to I, 2 tahun universiti, 2 tahun industri. Tapi untuk program ini kita 2 tahun setengah di universiti, setahun saja di industri. So duration of the program 3 tahun setengah. So basically 3.5 tahun lah. So 2 tahun setengah di universiti dan setahun di industri. So this is our entry requirement untuk makluman lah. Setakat ini kita memang fokus memberi ruang kepada pelajar-pelajar politeknik, diploma kemahiran dan diploma vocational untuk masuk ke dalam program lah. Seperti kalau untuk makluman tuan-tuan dan puan, kita ada juga program safety lain kan di universiti lain. Mereka memberi ruang kepada IPT, lepasan diploma IPT dan IPTS dan orang kata matrikulasi tapi setakat ni kebanyakan student kita adalah student daripada diploma vocational, daripada DKM, DVM dan politeknik. Okay. So alhamdulillah pada 27 hingga 29 Februari hadapan kita telah menerima audit daripada lawatan audit daripada panel yang dilantik oleh MQA dan alhamdulillah setakat ni memang positif. Kita dalam proses untuk registered as one of agency di bawah MQA lah, diluluskan MQA. So after this insyaAllah saya rasa soon lah kita akan registered by MQA. So untuk TU2I punya program ni memang MQA dia pergi ke industri dia tengok macam mana kita implement work based learning di industri. So ini adalah orang kata timeline kita sebenarnya dah ada student first cohort kita dah graduated pada tahun lepas 2023 dan cohort kedua kita yang kita ambil pada tahun 2020 ada 31 student pun telah habis work based learning. Dan untuk makluman cohort yang sekarang ni yang berada di industri adalah cohort 3 ada 39 pelajar dan mereka mula hari tu ada yang start 4 Mac, ada yang start 1 April, lambat sikit, ada yang start awal sikit but as long as they still within the timeline yang kita set, is okay lah. Sebab kita faham juga ada setengah industri dia minta awal dan ada industri dia minta lambat. Dan expected diorang akan habis pada 28 hari bulan 2 tahun 2025 nanti. Okay, so kita next year pun kita ada lagi so kita ambil intake every year Oktober setakat ni. Kita tak buka lagi intake untuk Februari, ada intake March. Kecuali kita ambil student lepasan IPT daripada UTHM saja, PPD diploma kita untuk March. Tapi untuk intake program BNS adalah setahun sekali pada bulan Oktober. So insyaAllah sekiranya pihak tuan-tuan dan puan-puan masih lagi berminat kan untuk mengambil student kami, tahun depan kita ada 55 orang student yang mencari tempat. Dan kalau berminat lagi kita boleh teruskanlah untuk menghantar student di syarikat tuan-tuan dan puan-puan. Okay, sekarang kita berada di kohort kelima dan bulan 10 ni kita akan ambil lagi student lah. Dia punya expected tu 60 orang. Cumanya kita tengoklah sama ada kita boleh kurangkan sikit so that kita boleh jaga quality of the program. So sikit pengenalan mengenai program. So kami di bawah Jabatan Keselamatan, dia biasa keselamatan Jabatan Keselamatan Jabatan Teknologi Kesusastraan Kimia dan ketua jabatan kami adalah TS Dr. Siti Aisyah Mansur dan di bawah jabatan terdapat 2 program. One of the program is kita panggil Bachelor of Chemical Engineering Technology, Biotech Technology with Honours dan diketuai oleh TS Dr. Aisyah.
Dan di bawah ada program program kami lah, Bachelor of Technology in Occupational Safety and Health with Honours lah, yang diketuai oleh saya. Kita ada sebenarnya dulu nampak 6 kan, sekarang kita dah ada 7 dan insya-Allah bulan 5 nanti kita ada 8 orang staff lah, yang ada lagi staff yang akan masuk. Dan ini adalah wajah-wajah lah kan, sebabnya kita tak dapat jumpa secara face to face, tapi insya-Allah sebelum kita habis kita akan do a visit to industry dan 6 orang ni akan berpecah lah untuk tengok industri mana yang terlibat. So ni adalah saya kenalkan kita ada Profesor Madya Dr. Ezrin binti Sukadarin, expert dalam ergonomics and BBS. Kalau pihak industri berminat kan nak lantik dia sebagai konsultan, boleh contact dia lah. And then kita ada Dr. Nurul Hafizah. Dr. Nurul Hafizah adalah expert in terms of road transportation safety dan emergency response jugalah. So kalau berminat berkaitan dengan subjek tu boleh contact Dr. Nurul Hafizah. Kita ada TS Dr. Alif Hisham. TS Dr. Alif adalah mantan kita punya ketua program. The one yang pioneer lah untuk buka program ni. Dan dia adalah pakar dalam chemical sebab TS Dr. Alif dia mengajar chemical engineering teknologi juga dan dia mengajar juga program kami. So bab-bab chemical boleh tanya Dr. Alif. Kita ada Dr. Syarul Nizam. Dr. Syarul Nizam pakar dalam indoor air quality. PhD dia pun dalam indoor air quality. So jika ada berkaitan dengan indoor air quality boleh contact Dr. Nizam. Kita ada Encik Ahmad Hazi, industry fellow kita. Dia pakar dalam hygiene, occupational health hygiene. So kalau nak berminat kan ataupun in terms of sebabnya kita ada 2 staff kan, sebenarnya 3 staff lah termasuk saya yang ada pengalaman industri. So any yang berkaitan dengan industri nak buat collaboration boleh contact kami lah, Encik Ahmad Haziq. Dan yang terbaru adalah Puan Karunisa. Minta maaf lah ni tak sempat lagi nak adjust organisation chart. Nanti kita adjust. Kita ada Puan Karunisa pun sama, fellow industri, ada 14 tahun pengalaman di industri. Dan jika ada berkaitan dengan industri boleh contact Puan Karunisa ataupun Cik Ami Haziq. Dan Cik Ami Haziq adalah focal person untuk work based learning untuk tahun ini. Dia adalah penyelaras bagi work based learning dan latihan industri. Selain tu kita ada TS Dr. Izzuan dan Dr. Rahim. Mereka adalah pensyarah daripada jabatan lain, tapi mereka juga serve BNS. Sebabnya untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kita ada subjek final year project dan setiap student dia ada penyelia di universiti dan dia ada sebagai di industri, tuan-tuan dan puan-puan akan jadi co-supervisor lah bersama kami di universiti. So setiap student dia ada penyelia PSM dan TS Dr. Izzuan dan Dr. Rahim dia ada selia 2-3 orang student lah yang berada di industri untuk melakukan final year project mereka. So untuk stakeholder kita ada Dr. Khairul Muhammad Khairul sebagai advisor lah. Ini industry advisor kita. Kita ada Cik Nadira Akmal daripada Petronas dan insya-Allah IR Nimi kita akan lantik soon sebagai kita punya penasihat industri. Dan sebagai external examiner kita juga untuk jaga quality of the program kita ada lantik lah pemeriksa luar Profesor Madya Dr. Muhammad Rafi daripada UPM. Dan before this kita ada visiting professor Prof Dr. Rashdan, tapi sebabnya dia dah berpindah ke luar negara, so kita mencari lah orang baru untuk menggantikan Prof Dr. Rashdan insya-Allah. So ini adalah sesi-sesi lah untuk kita buat pembaikan kualiti di dalam kita punya program. Dan after this tuan-tuan dan puan-puan adalah stakeholder kami juga. Alhamdulillah kita ada banyak kita ada 30 industri dan saya rasa hari ini pun melibatkan hampir 40 lebih orang kata penyelia industri yang dilantik nanti. Dan anda-anda adalah kami punya stakeholder juga. So jika ada cadangan penambahbaikan, we welcome. Dan jika tuan-tuan dan puan-puan berminat untuk actively involved pun boleh contact saya so that kita boleh arrange for orang kata engagement lah with industry to improve the program. Not only the program, even for industry pun sama kan, kita boleh bantu each other lah untuk improve especially on safety. So ni hanya untuk makmal, pengenalan saja kepada tim makmal kami. Kami juga ada makmal di sini.
Dan kita juga ada admin staff lah yang orang kata dari pihak pendaftar kan, yang menjaga orang kata secara akademik dan non-akademik di peringkat universiti. So ni just makluman tahun kohort pertama kita berjaya buat kolaborasi bersama 24 company. Alhamdulillah pelajar telah habis belajar dan ada pelajar yang terus ditawarkan bekerja, ada pelajar yang ambil keputusan untuk pergi ke tempat lain lah. It depends on orang kata industri dan it depends on the student itself. Dan kohort kedua pun sama, kita ada 24 company di kohort kedua. Alhamdulillah selesai. Dan kalau perasan adalah few company yang familiar yang masih lagi bersama kami macam AME tahun lepas tak ada, tahun ni kembali WCT dah tahun ketiga tahun ni masih lagi mengambil student, kami berterima kasih Celestica pun sama tahun ketiga kan ambil student. Unishams dah tahun kedua Alhamdulillah mengambil student. Dan Willow Glen pun sama kita dah ambil student selama orang kata 2 tahun insyaAllah. So tahun kohort ketiga kita ada 30 company, ada 30 syarikat sebenarnya ada nampak ada 30 syarikat tapi selama je pun ada 2 company. Teknik FMC pun sebenarnya ada 2 ada 2 tempat dan saya rasa seronok lah sebab kita dapat open the best thing about this program, student can go to any industry yang they want and it's very open because the nature of the program, each of the company perlu ada safety kan, so that's why it's very good opportunity lah bukan kepada universiti, kepada student juga. So they can go to any company yang they want lah in Malaysia. As long as of course kita ada syarat-syarat lah kan bila kita pilih industri ni, masa kita buat engagement dengan industri di peringkat awal kita bagi tahu requirement kita kita perlu ada supervisor kita ada structure in terms of safety in terms of the program sebabnya kiranya pelajar ni masih lagi belum belajar dan dia bukan internship biasa, dia ada beberapa subjek yang dia perlu ambil di industri. So that's why lah kita stringentkan sikit pemilihan industri. So vision dan mission UTHM of course to be a global technical university, kita mau kepada technical especially in sustainable technology and transportation, and mission kami untuk provide technical solution lah untuk industri ataupun community. So that's why UTHM ni memang kita panggil Malaysian Technical University lah kan, one of MTUN sebab kita more kepada technical dan kita punya engagement with industry is very impressive very orang kata in the community we try to give so much to the industry and community so that kita achieve vision dan mission kita. Dan di peringkat fakulti of course kita nak more samalah kan, cumanya internationally recognized and then develop competent human capital. Untuk makluman dekat FTK kita ada 12 program dan 2 daripada program satu adalah rail dan another one is safety yang membuat work based learning lah. Jadinya bukan saja program kami, kita ada another program iaitu BNT ataupun rail punya program yang menawarkan mode secara industri. Dan di dalam UTHM bukan sahaja 2 program, sebenarnya di bawah fakulti vocational kita ada FPTV pun banyak ada 11 program yang bertawarkan secara work based learning. So untuk program education objektif bagi program kami of course sebabnya kita dulu MBOT, so kita terproduce technologies lah, tapi insyaAllah kita akan buat pemurnian, kita akan produce orang kata professional kan, capable to apply knowledge, skill competent, innovative and carry out tasks, solving problem in field related to occupational safety and health. And then kita akan produce techno entrepreneur untuk makluman kita mendukung orang kata visi dan misi universiti untuk menjadi global technopreneur university. So we expose we try our best to expose to give exposure to student to become entrepreneur. So bukan saja dia nak jadi akan datang bukan saja dia boleh jadi safety practitioner, might be dia boleh jadi as a consultant ataupun dia boleh buka consultant sendirilah, insyaAllah akan datang. And then
Yang ketiga adalah to produce profesional yang beretika lah, social responsible, respected and expert lah dalam bidang safety. Tapi kita baru saja audit by MQA, insyaAllah nanti kita akan ada perubahan sikit lah mengenai PEO, PLO. Tapi ni saya bagi tahu juga sebab ini adalah orang kata aim kita lah at the end of after 5 years kan, student habis belajar, kat mana student ni perlu berada This is orang kata kita punya KPI as a program untuk hasilkan pelajar. So di bawah of course setiap program kita ada program learning outcome dan setiap kursus yang kita bangunkan di universiti memang kita berdasarkan orang kata program learning outcome lah. Apa dia punya outcome bila ada kursus apa outcome dia. Kita sebenarnya tak petakan kepada semua tapi kita dalam satu kursus tu might be ada tiga course learning outcome dan perlu dipetakan kepada PLO dan nanti Dr. Hafizah akan terangkan sikitlah macam mana peta-petakan ni kan. Okay. So PLO pertama dia more on knowledge kognitif. So selalunya kita kalau bagi assignment kepada student ataupun test final exam knowledge dia kita mesti berdasarkan PLO 1 lah. Dan PLO 2 kita ada cognitive skill dia pun cognitive skill ni more on apa ni lah juga cara berfikir And then kita ada PLO 3 more kepada practical skill dan PLO 4 interpersonal skill the way student carry themselves and then PLO 5 communication skill, PLO 6 digital skill, PLO 7 numeracy skill, PLO 8 leadership, autonomy and responsibility skill, PLO 9 personal skill, PLO 10 entrepreneur skill, 11 more kepada ethics dan professionalism dan PLO 12 more kepada social responsibility. So sebenarnya setiap program yang universiti bangunkan ini adalah skill-skill set of skill yang kita nak terapkan kepada pelajar so that at the end of their journey as a student skill-skill ni lah yang mereka akan apply dekat zaman mereka bekerja nanti. So basically kursus-kursus yang kita bangunkan orang kata dapat menghasilkan pelajar yang mempunyai skill-skill 12 skill ni lah. Okay. So ni adalah pemetaan tak apa nanti pemetaan ni nak terangkan pun nanti selalunya ambil masa 1 hari. Tapi untuk itulah saya nak bagi tahu kan setiap PO tu kita dah petakan kepada PLO kita petakan juga kepada vision dan mission fakulti. So selain tu kita juga petakan kepada MQA punya kluster dan 5 kluster learning outcome domains ni dikeluarkan daripada MQA. That's the standard lah yang kita kena follow. So setiap PLO yang kita bangunkan juga kita mesti mapping kepada 5 MQF punya standard framework Malaysia Qualification Framework yang dikeluarkan oleh MQA. So, saya masuk mengenai program struktur macam saya cakap tadi, kita tu U2I mode, industry mode, 2 tahun setengah di universiti mereka dah berada 5 semester di universiti dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, ni adalah kohort pertama mereka memang masuk selepas COVID. So, tahun pertama pun orang dah balik ke universiti lah. Kohort pertama, kohort kedua mereka spend 1 year dekat rumah, setahun setengah dekat universiti dan setahun di industri tapi untuk kohort yang pergi ke WBL sekarang ni mereka memang daripada awal semester dah berada di universiti dan 2 tahun setengah dan mereka pergi ke industri lah selama setahun. So mereka sekarang berada di semester tahun ketiga pengajaran dan semester 2 dan akan tamat pada semester pertama tahun 4 selalunya universiti dia macam inilah, dia ada semester 1, semester 2 yang panjang dan semester 3 kita ada semester pendek. So 1 tahun tu selalunya ada semester 1, semester 2, semester 3. Semester 1 kita tak start awal tahun, kita start bulan 10. Bulan 10 tu kita panggil semester 1. Bulan 10 sampai bulan 2. Dan bulan 3 kita akan start semester 2 sehingga bulan 7. Dan semester 3 selalunya kita akan start bulan 8 sehingga bulan 10. That's kitaran saya rasa all the university dekat Malaysia tu itu adalah standard yang ada sekarang so that kita kebanyakan universiti set pada tarikh yang sama bukan tarikh lah minggu yang sama lebih kurang dan tamat pada waktu yang samalah di seluruh Malaysia.
Okay. So component of the program, of course kita ada compulsory module nanti kita tengok. Kita ada core juga, kita ada optional kan. Dan kita ada minor course dan WBL WBL kita ada 32 kredit Berbeza kalau cakap pasal latihan industri dekat universiti selalunya kita hadir lulus. Tapi student yang menjalani industri mode ni, ke semua subjek yang mereka ambil di industri adalah bergrade So setiap markah yang mereka dapat dan ada assessment lah, cumanya tak adalah final exam Semua markah yang mereka dapat ada grade, ada A, B, C, D dan dia akan effect mereka punya CGPA. So total credit value adalah 1-to-1, 121. So ini adalah curriculum profile dalam BNS Of course kita akan touch on the legislation in terms of management, human resource kan sikit, entrepreneur dan technical competency pun kita ada beri kepada student. So tahun pertama belajar subjek universiti dan ada OSH legislation, regulation, occupational health and hygiene, behaviour based safety lah. Saya minta maaf lah saya rasa ini yang baru. Pelajar kohort ketiga dia menggunakan kurikulum yang lama Tahun pertama dia tak ambil behaviour based safety, dia ambil safety culture Masa tu kita tak buat lagi rebranding After pemunian kita buat rebranding kepada BBS lah. Before this mereka ambil safety culture punya course khusus. Dan tahun kedua kita ada human resource Fizik student kita tak ambil, student yang ni tak ambil Dia ambil workplace hazard analysis dan ada another subjek lah saya tak ingat, tapi chemical industry pun mereka tak ambil untuk batch ni. Dan tahun kedua untuk cohort mereka mereka ada ambil, of course ergonomics kalau tak ambil, dia ambil workplace hazard analysis and then mereka ambil OSH management system. Risk mereka ada banyak subjek dia ada ambil HIRAC HIRAC as a whole subjek, and then mereka ada juga ambil practicable risk control as a risk management punya class, and then mereka juga ada ambil OSH communication and training, and then of course kita ada subjek makmal technological instrument 1 and 2. Dia more focus on the orang kata subjek-subjek yang berkaitan dengan indoor air quality gas, noise monitoring, occupational health and hygiene punya monitoring lah. So mereka ada orang kata makmal lah semasa mereka berada di universiti. Dan ada subjek seperti plant and construction safety environment untuk cohort yang ketiga ni mereka ada ambil 2 subjek environment management system, another one is waste management technology so pelajar juga diberi exposure lah in terms of environment sedikit, cumanya of course student ni dia kadang-kadang dia set otak dia nak jadi safety officer, dia tak familiar with industry. So dia environment ni dia ambil to pass the exam lah. Kebanyakan feedback yang kita dapat kohort 1, kohort kedua macam tu lah. And then dia pergi industri, dia cakap saya tak belajar padahal kita dah ajar dia semasa mereka berada di universiti. Dan of course mereka perlu mengambil subjek tekno sebabnya untuk mendukung visi-visi universiti untuk menjadi global technopreneur university. Dan untuk mereka juga ada ambil emergency response preparedness dan mereka juga ada ambil subjek waste management technology dan ada few subjek elective nanti saya tunjuk Dan inilah mereka di semester ke-6 sekarang WBL. Untuk semester ni bulan 3 sehingga bulan 7 ada 2 subjek hybrid practices, ERT practices, another one they will have to do a proposal untuk final year project. So untuk hybrid dengan ERT basically kalau kita tengok balik mereka punya curriculum structure pada tahun kedua dan ketiga mereka telah ambil 2 subjek ni di universiti. Cumanya of course we want them to get more exposure, and then during curriculum development kita memang discuss with some of the industry with DOSH and then they propose these 2 subject lah, HIRAC dan ERT. They said that these 2 subject memang akan ada di industri. So kalau kita impose ke industri, of course mereka akan boleh orang kata buatlah 2 subjek ni. So that's why lah kita offer these 2 subject. Dan
basically of course they have already taken these two subject dekat university, but in practical we rely on the university industry coach untuk mengajar student lah. Tapi of course bila kita dekat industri, student pun kita dah bagi tahu they cannot be spoon feed lah. Mereka perlu belajar secara technical lah, more kepada practical. So more based on orang kata assignment ataupun tugasan-tugasan yang berada di industri. Dan tahun akhir mereka ada industrial final year project dan industrial training lah. Nanti saya bagi nanti Cik Amir Aziz akan bagi tahu detail setiap subjek dan industrial training 14 kredit. So total 1-to-1 di universiti. Ada setengah student, semua student wajib ambil road and transportation safety as an elective. Ni orang kata wajib lah, compulsory elective. Tapi ada setengah student dia ambil marine and offshore safety, dan ada separuh daripada student dia ambil construction safety as dia punya elective. Basically they have to take 2 elective. Road and transportation safety is wajib. The second one is marine and offshore dengan construction safety ni adalah optional. So mereka boleh pilih lah. Dan kita juga ada open elective terbuka kepada semua student di universiti kalau mereka nak ambil this open elective courses lah untuk replace dia punya 2 subjek yang sebelum ni. So untuk WBL untuk makluman kita industri mode khusus WBL sepenuhnya dan lepasan blok lepasan blok ni kita ada setengah WBL student berada di universiti tapi from time to time dia kena pergi industri. Ada juga dia depends pada mode of offer tapi untuk program kami adalah lepasan blok, pelajar tidak perlu pulang ke universiti sehingga mereka habis belajar. So for example, kalau mereka dah pergi industri tu memang tahun akhir tu berada di industri lah. So kalau macam student kata saya kena balik universiti untuk ada talk ni semua, sebenarnya tak ada memang tak ada sebab mereka memang berada di industri secara blok lah, setahun tu perlu berada di industri. Kecuali kalau mereka ada buat final year project berkaitan dengan makmal ke apa, might be they can use makmal yang ada dekat universiti lah. Tapi dengan kebenaran industrial coach benarkan bahawa mereka boleh pulang ke universiti. Dan untuk makluman from time to time kita memang ada buat taklimat bersama dengan student sebagai monitoring, dan kita juga ada bagi sometimes untuk final year project ada beberapa taklimat untuk orang kata memberi kemudahan kepada pelajar. Tapi semua secara online setakat ni memang kita tak minta student balik ke universiti lah setakat 2 cohort ni, kecuali kalau ada student dia dekat yang mana yang kat Melaka tu, yang dekat Muar yang dekat Johor sebabnya kita tak bekerja kan kami bekerja hari Ahad. So student tak bekerja hari Ahad most of the time. So diorang sukalah datang hari Ahad untuk jumpa dengan mereka punya penyelia PSM. Itu kami benarkan lah. Tapi itu adalah di luar waktu bekerja. Waktu bekerja mereka perlu berada di industri. So ini overall kan. So untuk work-based learning ni industri mode dia kena 20% daripada subjek yang ditawarkan perlu berada di industri. So ni yang saya bagi tahu tadi lah, kita ada hybrid practices, emergency response team, and then industrial final year project 1, and then kita ada final year project 2 dan industrial training lah 14 kredit. So total kredit will be 32, 26% daripada total kredit of 1-to-1. So this is orang kata roughly student berada 52 minggu. Untuk makluman lah sebenarnya kan, saya hantar student awal 2 minggu hari tu mereka sebenarnya berada patut berada di industri 48 minggu sahaja kalau ikutkan struktur program. Tapi struktur pembelajaran. Tapi of course kita kena consider student perlukan tempoh untuk orientation. So that's why kita minta student 2 minggu awal di industri. So mereka start semester sepatutnya itu 18 hari bulan. So 4 hari bulan mereka dah berada di industri lah. Dan hujung tu sebabnya kita nak cukupkan 52 minggu dan selalunya semester akhir tu dia memang
akan habis next year dia akan habis pada akhir bulan 2. So that's why kita cukupkan 52 minggu untuk students berada di industri sehingga 28 Februari 2025. So untuk program delivery, of course dekat universiti dia more kepada lecture, tutorial kan, so student centered learning tapi sebenarnya even dekat universiti pun kita dah start untuk orang kata more kepada student centered learning kan. Kita dah start orang kata teradun lah kita ada pembelajaran secara teradun di mana ada yang online, ada yang fizikal kan, ada yang praktikal ada satu subjek makmal dan kita dah start untuk kepelbagaian kepada program lah kan. Dan ada setengah student ada setengah subjek kita macam road transportation safety, kita buat sulam sulam tu adalah more kepada community CSR dan kita embeddedkan di dalam kita punya kursus dan belajar diberi markah assessment based on they have to conduct orang kata one community punya program lah, tu one of cara pembelajaran kan, so that kita boleh achieve kita punya PLO in terms of ethics dan social responsibility. So kalau dekat industri saya rasa dia more kepada practical lah, dia more orang kata hands on, more kepada daily task kan, kita bagi tugasan kepada pelajar dan pelajar kena student centered learning lah, dia kena buat belajar secara sendirilah, dia orang kena explore sendiri untuk belajar more kepada experiential learning lah berada di industri. First cohort kita dah graduated, second cohort pun insyaAllah graduated, dia dah habis March hari tu dan dia akan graduate, dia akan convo orang kata bulan 12 nantilah insyaAllah. Dan kohort yang berada di industri sekarang adalah kohort ketiga, batch ketiga. Mereka masuk pada intake 2021, Oktober 2021 dan mereka akan berada di orang kata industri sehingga 28 Februari 2025. Dan next year pun kita ada, ni ada 54 student dan the next year pun kita ada 54 student untuk dihantar ke industri. So kalau pihak industri masih lagi berminat untuk mengambil student, cumanya selalunya kita minta pengesahan daripada industri awal macam tahun lepas ada setengah industri masih lagi berminat tapi sebabkan student dah cari tempat lain dan kita tak ada student nak bagi kepada industri. So kalau saya minta kalau macam selalunya bulan 10, bulan 11 saya dah email kepada industri, kalau masih lagi berminat nak ambil student boleh inform kami so that kita boleh arrange untuk interview dan kita boleh allocate terus student. Selalunya student ni kalau dia dah confirm tempat tu saya tak bagi tukar kecuali ada masalah-masalah tertentu saja yang saya bagi tukar. So kita minta kepada industri boleh inform saya dalam bulan 10 ataupun bulan 11 tu, inform je saya ataupun Cik Ami Haziq kata okay next year kita nak student lagi, can you allocate few student for us so that kita boleh hantarlah student kepada industri sebabnya sampai sekarang saya masih lagi menerima telefon daripada industri cakap nak student tapi saya dah tak ada student nak bagi. So insyaAllah kalau masih lagi berminat saya minta untuk bagi tahu awal so that kita boleh hantar student yang terbaik lah kepada syarikat-syarikat yang memang kita dah engage sekarang. So student intake distribution macam saya cakap first cohort majority adalah daripada DVM DKM dan second cohort pun sama more kepada DVM DKM dan cohort ketiga dia berbeza sikit, kebanyakan mereka daripada politeknik 4 orang ni daripada IPTA ni, daripada PPD kita punya diploma, program diploma kita sendiri dan ada few daripada IPT luar daripada saya tak ingat U mana tapi memang daripada luar dan 9 orang saja DVM DKM. So kita tengok kita buka program ni untuk budak DVM DKM tapi towards the end ramai pelajar politeknik, but of course these two lah yang memang kita orang kata kita utamakan bila kita ambil student. So kalau ada
kawan-kawan ataupun anak-anak yang berminat yang tengah belajar di politeknik ataupun belajar di kolej profesional yang berminat dalam bidang safety nak hantar belajar boleh ke UTHM, FTK sebab kita memang akan utamakan pelajar di VM, DKM dan politeknik untuk intake kita. So kita bagi yang mana daripada matrix IPTA kita bagi kepada universiti lain lah untuk sama belajar. So of course dekat universiti kita memang expose student kepada banyak kita ada orang kata society sendiri kita ada MPP, kita ada ETAC society, kita ada JTKK, student society. So basically yes, ada few student yang very aktif secara aktif lah di dalam society dekat universiti. So daripada situ kita boleh nampak lah leadership tu memang dah ada lah dalam student tu punya skill. So di pihak universiti juga of course kita monitor student setiap semester so kita ada buat engagement dengan student dan kita monitor kita kena make sure student ready untuk pergi ke industri. So dia punya KPI 60% setiap PLO tadi tu mereka perlu achieve 60% markah barulah mereka boleh diberi orang kata sijil degree lah. So ni sebagai sharing je lah kan some of the activities yang kita buat di universiti kan. Kita ada juga bagi pendedahan mengenai orang kata industri Ini tahun-tahun pertama lah kita tak boleh nak bawa sebabnya tahun-tahun pertama tu masih lagi COVID transition. So susah lah untuk kita bawa orang luar masuk. Nak berkumpul ramai pun susah. Tapi kita boleh buat online lah. Kita bagi pendedahan secara online. Sekarang mudah kan apa-apa through online saja buka kamera dah boleh orang kata belajar lah kan. So kita juga ada buat dengan IP engagement kan. From time to time kita panggil kita punya advisor untuk datang dan mengajar student di sini. Dan kita juga ada bawa student ke industri juga from time to time so that they get orang kata exposure lah before they enter industri. Tak adalah diorang terkejut sangat kan. Tapi of course student bila dia pergi lawatan tu dia pergi 3 jam je. So dia tengok je kan. Tapi bila dia berada di industri saya rasa dah hampir sebulan kan student kita berada di industri. Some of them bila kita itu last 2 week saya ada jumpa mereka. Of course ada yang overwhelmed kan, ada yang tak biasa lagi before this pergi kelas 9 sampai 12 and then 9 sampai 12 and then petang tak ada kelas. Tapi sekarang di industri bekerja kan 8.30, 5.30 7 ada yang bagi tahu saya, ada yang start kerja awal pukul 7 especially construction sebabnya diorang ada toolbox meeting and everything. Pukul 7 dan habis pukul 7 So of course student ni saya rasa sebulan ni memang mereka masih lagi di fasa adjustment lah kan. Untuk sebenarnya diorang daripada student tiba-tiba jadi pekerja kan orang cakap. So they still orang kata adjust to the industry lah. Tapi itulah saya nak minta jasa baik juga kepada penyelih industri. Saya tak dengar, kenapa? Sekejap dan ada juga student kita ada pengalaman kan kohort pertama, kohort kedua kan mereka ada pelajar yang cepat dia adjustment tu, adaptation tu cepat dan ada juga student yang takes time. Orang kata bukan lambat tapi dia takes time tu orang kata adapt dengan situasi yang baru. Kita minta jasa baiklah pihak syarikat juga ataupun penyelih industri untuk monitor especially on the psychological ataupun mental stress of the student lah. Sometimes especially student sekarang ni they get very good exposure in terms of mental health and everything kan. Kita kalau boleh kita tak naklah sampai student stress kan. Tapi jangan risaulah. Sebenarnya bukannya industri yang buat diorang stress tapi ada setengah student memang
dia yang stres sendiri based on pengalaman saya lah kan. 2 tahun saya jaga, before dia saya penyelaras sebelum saya jadi ketua program. Bila saya jaga student selama 2 tahun tu, bulan pertama memang bulan tak tidur malam lah macam-macam feedback kita dapat, doktor penat, doktor tak boleh, doktor supervisor saya macam ni, supervisor saya macam ni, supervisor saya macam ni kan. That's all the feedback kan. Bulan pertama, dan saya rasa Cik Haziq sekarang tengah melayan student tu lah. Ada 39 orang tu, sekarang Cik Haziq lah, bila Cik Haziq take over, saya rasa sebulan ni lah Cik Haziq tak tidur, melayan student punya uh, orang kata perasaan ni kan, diorang WhatsApp Cik Aziz. Tapi saya rasa of course lah it's due on orang kata adjustment. Tapi kohort pertama, kohort kedua awal-awal je, bila towards the end kan, bila kita tanya are you guys enjoy being in industry, dia kata they very happy even during the audit. Some of the student give very good feedback nanti saya tunjukkan tahun pertama kita, kohort pertama kan, alhamdulillah 31 orang pelajar semua 100% bekerja ada 3 orang saja yang tak bekerja, seorang jadi social media influencer, seorang sambung belajar, dan seorang nak menjaga ibu dia di rumah, so dia bekerja bukan bidang safety. Tapi yang lain semua pergi ke bidang safety. Even saya ada pengalaman first cohort tu, very bad student to adapt, sampai towards the end pun dia tak boleh nak adapt dengan industri. Tapi alhamdulillah bila saya ingatkan dia akan tukar bidang bila bekerja. Bila saya tanya dia kembali, dia kata saya masih lagi bekerja dalam bidang safety. Saya takutlah dia trauma kan waktu WBL tak boleh pergi bidang ni. Tapi bila saya tanya, dia kata dia masih lagi bekerja di industri. Alhamdulillah lah. Itu orang kata yang bagusnya lah mengenai internship selama setahun. So ni just a sharing Macam saya cakap tadi, kita ada buat sulam Service Learning University. Ada banyak lah subjek yang kita buat dengan student. Student diberi exposure, kita ada buat seminar, community accident kan. Dan untuk makluman, ke semua student 39 pelajar telah mengambil OSH coordinator punya training sebelum mereka pergi industri. Dan ada setengah pelajar yang ambil OGSP, depends on the industry, tapi nanti dia punya green card saya rasa tak siap lagi. Nanti kita akan berilah secepat mungkin green card mereka. Sebab dia package sekali OJSP dan green card. Dan kita juga ada buat program actively ni Dr. Fiza dia suka panggil Mairos, panggil SOKSO especially in terms of program yang berkaitan dengan road transportation safety ataupun rehab panggil Miros dan SOKSO, dan kita bagi tahu student lah apa benefit-benefit some of the program yang dikeluarkan oleh kerajaan. So kita tahun lepas kita ada satu student kita, alhamdulillah dia calon akhir lah, tak menang tapi hampir menang anugerah ikon siswa Johor dia masuk pertandingan dan dia hampir dapat. Ni yang saya bagi tahu tadi kita punya program BNS 100% kita ada 31 pelajar, sikit lah value dia nampak sikit lagi sebabnya first cohort kan. Tapi 27 bekerja dalam bidang safety, alhamdulillah. 28, 3 saja yang orang kata keluar daripada bidang lah. Yang lain masih lagi bekerja dan some of the cohort pertama dan mereka masih lagi bekerja dengan syarikat-syarikat yang mereka attach masa-masa cohort pertama macam ada setengah student ada Improserve dia offer student syarikat HRSB dia ambil student kita terus bekerja sebab dia dah latih setahun dan dia terus ambil student bekerja. Tapi some of the student orang kata bila saya tanya mudah tak nak dapat kerja, alhamdulillah dia kata mudah nak dapat kerja sebabnya mereka ada web-based learning lah. Dan saya rasa ini bukan saja ini bukan kerja universiti lah, sebenarnya saya rasa banyaknya adalah jasa orang kata penyelia industri yang mengajar student selama setahun so that they become very skilled semasa di industri, dan bila mereka pergi interview they are very confident to share experience about work-based learning semasa berada di industri setahun lah. So ni cohort kedua ada setengah student yang dia tak habis belajar lagi dia dah offer sebenarnya kita memang tak halang For example, kalau student
di-offer oleh syarikat kan, kalau syarikat berminat dan nak ambil student. So ni Disember 2023 hari tu. Ini Januari 2024 kita balik ni. Kalau dah ambil student, dah rasa student tu dah dilatih kan setahun dan rasa student tu layak untuk diberi jawatan, even before habis pun kita bagi, cumanya of course kita student masih lagi kita akan consult student juga sebab dia masih lagi student dan of course tahun akhir tu mereka kena siapkan final year project mereka. So saya takut mereka tak boleh nak bahagikan masa dengan kerja hakiki dan kerja WBL tu. So that's why kalau nak offer boleh, cumanya kita minta student untuk orang kata consult dengan kita and then kita boleh manage time lah so that orang kata kedua-dua boleh orang kata dia dapat lah kan. Kita tak nak lah nanti student dia dah kerja, dia boleh lupa pula dia tengah buat degree. Kalau boleh kita tak nak macam tu lah. Tapi boleh saja so these two student even bukan two student, ada another student pun dia dah terus dapat bekerja di syarikat yang mereka attach WBL. So ni staff activity, saya nak skip yang ni, minta maaf ni sebagai pengenalan lah. Sebenarnya kita dekat universiti pun kita ada few facility kan yang kita bagi dan kita juga ada peralatan makmal kan di universiti yang saya rasa kohort ketiga ni memang dapat exposure secara penuh kepada semua peralatan makmal kita yang kita beli dan so basically mereka orang kata dapat hands on lah menggunakan alat-alat yang kita dah ada di universiti. So this saya boleh skip. Of course kerja prospek. So saya rasa itu saja daripada part saya